Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian. Berita nasional, implikasi pengeluaran KWSP kumpulan wang simpanan pekerja mungkin sekitar RM25 bilion sahaja, kenyataan daripada Ashraf Wajdi. Shah Alam, pemuda UMNO mengulangi pendirian berhubung pengeluaran KWSP secara one-off sebanyak RM10,000 buat kali terakhir yang diminta rakyat, khususnya kepada mereka yang benar-benar memerlukan. Ketua pemudanya, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, implikasi pengeluaran tersebut mungkin sekitar RM25 bilion sahaja sebagaimana iSinar dan iCitra. Beliau turut memetik laporan akbar berhubung peningkatan keuntungan kasar yang diperoleh KWSP pada tahun 2021. 9 bulan pertama sehingga September 2021, pendapatan daripada pelaburan kasar sahaja sebanyak RM48 bilion berbanding 9 bulan pertama sehingga September 2020, yaitu RM44.6 bilion, katanya menerusi hantaran di Facebook beliau pada Rabu. KWSP pada Selasa dilapor mencatatkan pendapatan pelaburan kasar sebanyak RM48 bilion untuk 9 bulan pertama berakhir 30 September 2021 meningkat 7.7% atau 3.42 bilion berbanding 44.60 bilion yang dicatatkan pada tempo yang sama pada tahun 2020. Aset pelaburan KWSP setakat September 2021 dilaporkan mencatat sebanyak 988.55 bilion dan 36% daripadanya dilaporkan 36% daripadanya dilaburkan ke dalam pelaburan luar negara. Mengulas lanjut, Ashraf Wajdi berkata, KWSP juga tidak perlu untuk mencairkan aset-asetnya berjumlah kira-kira 356 bilion di luar negara. Tambahan lagi 4% dari portfolio KWSP, yaitu 39,5 bilion adalah dalam pasaran keuangan ataupun money market, simpanan tetap, tunai, bil perbendaharaan, dan lain-lain. Semua ini boleh dicairkan dalam masa singkat, jelas beliau. Sekian berita hari ini. Terima kasih Malaysia karena menonton.